Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Bertemu lagi dalam channel Cikgu Fazli Handsome. Okey, untuk video kali ini kita akan kembali menyambung pembelajaran kita untuk siri modul SPM yang keempat, iaitu garis lurus. Okey, untuk modul SPM 4 ini, okey, dia merangkumi dua bab, iaitu kecerunan garis lurus, okay, yang dah belajar pada tingkatan 2, dan garis lurus yang dah belajar masa tingkatan 3. Okay, dan saya akan fokuskan kepada soalan yang dijangka keluar untuk bahagian A yang mengandungi 4 markah. Okay, tengok contoh soalan yang pertama. Dalam rajah 1, O ialah asalan. Titik R terletak pada paksi X dan titik P terletak pada paksi Y. Okey, stop kejap, tengok pada soalan, pada gambar. Okey, dia kata R pada paksi X. Okey, betul, R pada paksi X. Kemudian dia kata P terletak pada paksi Y. Okey, betul. Garis lurus PU adalah selari dengan garis lurus selari dengan paksi X, dan garis lurus PR adalah selari dengan garis lurus ST. Okey, tengok jap. Okey, garis lurus PR, mana PR? Okey, PR dia kata, sorry, PU ni selari dengan paksi X. Okey, dan garis lurus PR, okey, tukar pen kejap. Okey, PR ni selari dengan ST. Okey, bila sebut ada perkataan selari, okey, bermaksud apa yang sama. Selari ni merujuk kepada kecerunan yang sama. Okey, kena buat anak panah macam ni. Okey, selari ni bermaksud kecerunannya sama. Okey, MST sama dengan MPR. Okey, kemudian dia kata apa lagi dalam soalan? Persamaan garis lurus PR ialah X tambah 2Y sama dengan 14. Okey, PR ni X tambah 2Y sama dengan 14. Okey, soalan yang pertama, nyatakan persamaan garis lurus PU. Okey, sekarang bila dia kata PU ni selari dengan paksi X, bermaksud okey, dia berada tepat pada nombor satu nombor pada paksi Y. Okey, iaitu pada titik P ni. Okey, titik P ni ialah pintasan Y. Okey, pintasan Y. So, pintasan Y ni kita boleh dapat daripada persamaan garis lurus PR. Okey, di mana? Okey, kita ulang kaji balik. Persamaan umum, okey, persamaan umum ataupun persamaan am, okey, bagi garis lurus, okey, ialah Y sama dengan MX tambah C. Di mana? Okey, M ni ialah kecerunan. Okey, kecerunan. C ni ialah pintasan Y. Okey, so daripada persamaan X tambah 2Y sama dengan 14 ni, kita boleh cari nilai C. Okey, so kita kena tukarkan balik bentuk persamaan garis lurus PR ni kepada bentuk persamaan am garis lurus, iaitu dalam bentuk Y sama dengan MX tambah C. Okey, nak buat macam mana? Okey, so X tambah 2Y sama dengan 14. Kita pindahkan X ni ke sebelah kanan, okey, di depan 14. So positif akan jadi negatif. Okey, negatif X tambah 14. So ini darab, pindah sebelah kanan, semua jadi bahagi. So negatif X per 2 tambah 14 per 2. So 14 per 2 ni ialah 7. So kita mudahkan lagi, Y sama dengan negatif X per 2 tambah 7. Jadi dah dapat dia punya, okay, nilai C. Inilah nilai C. Okay, yang ni ialah 1 per 2 ni. Negatif 1 per 2 ialah nilai kecerunan. Okay, jadi nilai bagi titik P tadi, ataupun koordinat, dia nak koordinat kan, dia nak persamaan lurus. Okay, persamaan lurus. Okay, so P ni ialah nombor 7 dan dia kena pada paksi Y. So jawapannya ialah Y sama dengan 7. Okay, sebab dia kena pada paksi Y, so automatik Y sama dengan 7. Okay, boleh faham? Okay, soalan B, carikan persamaan garis lurus ST dan seterusnya nyatakan pintasan X bagi garis lurus itu.
K nak cari ST. So sekarang kita dah tahu dia punya kecerunan. Ok, tadi kita dah buat MPR sama dengan MST. Ok, jadi kita boleh tulis kat sini Y sama dengan MX tambah C. Ok, nilai X dengan Y yang mana? So tengok pada garisan ST ni, ini nilai X, ini nilai Y. So nilai M pun dah ada, iaitu negatif 1/2. Sekarang langkah pertama kita nak mencari nilai C dahulu. Ok, so masukkan nilai Y ialah ni negatif 5. Negatif 5 sama dengan M mana? M ialah negatif 1/2. Ok, negatif 1/2. X berapa? X ialah 2. Ok, tambah C. Ok, sampai sini kita boleh terus menggunakan kalkulator. Ok, kita boleh terus menggunakan kalkulator, iaitu kita tekan macam mana? Negatif 5 alpha kalk negatif 1/2 kurungan 2 tutup kurungan, silap. Okey, itulah tu, dah aku harap. Kurungan 2 tambahkan dengan alpha C. Ada C tak dalam kalkulator? Okey, kalau ada boleh letak, tak ada masalah. Macam ni, ha, tu ada C tu. Okey, so tekan apa? Tekan shift, tekan shift, count 2 kali. So kita akan dapat nilai C sama dengan negatif 4. Okey, kemudian nak buat apa? Dah dapat nilai C ni. So sekarang kita masukkan semula nilai C negatif 4 ni ke dalam Y MX tambah C. So Y, so persamaan dia lurus ST. Okey, Y sama dengan M tadi berapa nilainya? Negatif 1/2 X tolak 4. Okey, so kita dah selesai menjawab ataupun mencari nilai persamaan garis lurus ST. Okey, itu baru pertama. Yang kedua, dia kata dia suruh cari nilai pintasan X. Bila sebut nilai pintasan X, apa yang kosong? Okey, bila sebut nilai pintasan X, yang kosong ialah Y. Okey, dia berlawanan. Okey, Y ialah kosong. Dia suruh cari nilai pada niam. Okey, ini dia panggil pintasan X. Jadi kita gantikan nilai Y ni dengan nombor kosong. Okey, tulis balik kat sini. Kosong sama dengan negatif 1/2 X tolak 4. Okey, kita boleh gunakan kalkulator. Kosong alpha kau sama dengan negatif 1/2. Okey, kemudian ulang balik. Kosong alpha kau. Okey, negatif 1/2. Okey, kurungan. Okey, tak ada kurungan. Okey, alpha X tolak 4, tekan shift, tekan curl. So nilai X ni ialah negatif 8. Okey, so inilah nilai pintasan X bagi garis lurus ST. Okey, so kita dah selesai menjawab contoh soalan yang pertama. Okey, sekarang kita boleh tengok pula contoh yang kedua. Okey, contoh yang kedua. Rajah 2 menunjukkan garis lurus PQ dan garis lurus RS dilukis pada suatu sata kartesian. PQ adalah selari dengan RS. So bila dia kata PQ ni selari dengan RS, bermaksud dia punya anak panahnya sama. So bila sama, apa yang sama? Kecerunannya sama. Okay, M RS sama dengan M PQ. Okay, itu maklumat yang paling penting yang kita perlu tahu. Okey, soalannya cari persamaan garis lurus PQ. Okey, sekarang nak cari P. Okey, persamaan garis lurus PQ ni, so kita tahu okey, ni 3 ni 5. Okey, kita perlu cari kecerunan dulu. Okey, kalau tengok sini Q tak ada koordinat. So kita kena guna pakai dulu kecerunan pada garis lurus RS. Sebab apa? Sebab dia beri nilai koordinat R dan beri nilai koordinat S. So kita kena buat mencari nilai kecerunan dulu. Okey, rumus kecerunan. Okey. Okey, yang pertama ialah Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Ini yang pertama. Okey, yang kedua, okey, M sama dengan negatif pintasan Y bahagi pintasan X. Ini rumus kecerunan yang kedua.
Okey, nak guna yang mana satu ni? Okey. So kita bergantung kepada soalan. Okey, sekarang kalau tengok pada soalan ni, okey, yang paling mudah ialah kita menggunakan pakai rumus kejurunan yang kedua. Kenapa? Sebab ini pada titik R ni ialah pintasan Y dan pada titik S ni ialah pintasan X. So kita pakai rumus kejurunan yang keduanya ni. Okey, jadi nak cari nilai kejurunan, M sama dengan negatif pintasan Y ialah 4 perkan pintasan X nya ialah 2. So negatif 4 per 2 kita boleh guna kalkulator, negatif 4 per 2 jawapannya ialah negatif 2. Ok, so sekarang kita dah dapat nilai persamaan, sorry, nilai kecerunan MPQ juga. Kalau sini M sama dengan negatif 2, so sini pun M sama dengan negatif 2. Ok, so dah dapat yang pertama nilai M. Yang kedua, kita nak mencari nilai C pula. Ok, nak cari nilai C ni, kita sekarang tengok pula pada garisan PQ. Ok, 3 ni ialah X, 5 ni ialah Y. M dah ada, C yang tak tahu. Ok, sekarang kita boleh gunakan persamaan umum garis lurus. Nak buat macam mana? Y sama dengan MX tambah C. So Y ni ialah koordinat pada titik P ni. Ok, 5. Okay, 5 sama dengan M dah dapat atas ni, negatif 2 kurungan X ni berapa sini? 3 tambah C. Ok, tak tahu kan? So kita guna kalkulator, 5 alpha calc negatif 2 kurungan 3, silap, 3 tambah alpha, ada C tak? Ada, alpha C, shift calc, shift calc. So nilai C ialah 11. Okey, dah siap ke belum? Belum. Okey, sekarang kita patah balik. Kita nak masukkan nilai. Okey, langkah ketiga, masukkan nilai M dengan C tadi ke dalam Y MX tambah C. Okey, jadi Y sama dengan M tadi berapa? Negatif 2X. C berapa? 11 tambah 11. Okey, dah siap. Okey, persamaan garis lurus PQ. Okey, yang kedua, dia suruh cari pula pintasan X bagi garis lurus PQ. Okey, seperti mana soalan satu tadi, bila disebut pintasan X, apa yang kosong? Y sama dengan kosong. Dia berlawanan. Kalau pintasan Y, X sama dengan kosong. Jadi, pada jawapan yang pertama tadi, kita gantikan nilai Y ni dengan nombor kosong. So, kosong sama dengan negatif 2X tambah 11. Kita boleh gunakan kalkulator, 0 alpha calc negatif 2 alpha x tambah 11 shift calc shift calc. Jawapannya ialah x sama dengan 5.5. Okey, so dah siap. Okey, soalan yang pertama tadi mencari persamaan garis lurus PQ, yang kedua mencari nilai pintasan x bagi garis lurus PQ. Okey, seterusnya kita akan melihat contoh soalan yang ketiga. Okey, soalan yang ketiga, dalam rajah 3, O ialah asalan. Okey, O ialah asalan. Garis lurus KL adalah selari dengan garis lurus MN. So, ni M, ini N, ini L. Eh, mana K? So, titik ni ialah titik K. Okey, persamaan. Oh, kejap, terlupa. So, bila sebut selari, ada anak panah. So, bermaksud kat sini M, okay, kecerunan bagi garis lurus MN sama dengan kecerunan garis lurus KL. Persamaan garis lurus KL ialah 2X tambah 2X tambah Y sama dengan 4. Dia kata sini persamaan garis lurus KL ni ialah 2X tambah Y sama dengan 4. Apa lagi soalannya? Dia kata titik L dan titik N terletak pada paksi Y. Okey, L dengan N memang terletak pada paksi Y. Okey, soalan yang pertama, A, cari persamaan garis lurus MN. Okey, sekarang kita tahu kecerunan MN sama dengan kecerunan M, kecerunan KL. So kita kena modify balik persamaan garis lurus KL ni untuk mencari nilai M dengan tukarkan kepada bentuk Y sama dengan MX tambah C.
Okey, sekarang kita buat kat ruang jawapan ni, 2x tambah y sama dengan 4. Kita pindahkan 2x ni ke sebelah kanan. Okey, depan 4 ni dia jadi macam mana? Y sama dengan positif 2x, jadi negatif 2x tambah 4. Okey, tu yang pertama. So nilai bagi kecerunan KM ialah negatif 2. So kat sini kita tahu M nilainya negatif 2. Okey, sekarang dah dapat nilai kecerunan, dah tahu nilai kecerunan. Yang kedua, kita nak cari nilai C pula. Okey, nak cari nilai C ni. Okey, tengok sekarang pada garis lurus M dengan N. So maklumat yang diberi, koordinat M ni ialah negatif 3, 7. So inilah X, 7 ialah Y. Okey, nilai X dah ada, nilai Y dah ada, nilai M pun dah ada. Masukkan nilai kesemua ni ke dalam Y sama dengan MX tambah C. So Y nya berapa? Y nya 7. M nya berapa? Okey, dah dapat dalam ni, M nya ialah negatif 2. X nya berapa? Negatif 3 tambah C. Okey, boleh terus gunakan kalkulator, tak ada masalah. 7 alpha cub negatif 2 kurungan negatif 3 tutup kurungan tambah alpha C. Okey, mana alpha C? Alpha C, okey. So tekan shift cub 2 kali. So jawapan bagi C ialah 1. Okey, kemudian langkah ketiga nak buat apa? Masukkan nilai okey M dan C ke dalam Y MX tambah C. Okey, gantikan nilai M dengan C ni dengan maklumat yang dapat tadi. So Y sama dengan M berapa tadi? Negatif 2X tambah C berapa dapat tadi? 1. Okey, dah siap dapat jawapan. Okey, 3 langkah untuk mencari persamaan garis lurus MN. Okey, yang kedua, soalan B. Pintasan X bagi garis lurus MN. Okey, sama sebiji macam soalan yang kedua tadi. Bila sebut pintasan X, apa yang kosong? Y sama dengan kosong. Jadi, oops, sorry, terbesar pula jadinya. Okey, so kat sini kita gantikan nilai Y ni dengan kosong. Jadi tulis pada ruang jawapan B ni, kosong sama dengan negatif 2X tambah 1. Okey, boleh terus gunakan kalkulator, tak ada masalah. Kosong alpha cub negatif 2 alpha X tambah 1. Tekan shift cub 2 kali. So nilai X sama dengan 0.5. Okey, so kita dah siap. Okey, untuk mencari jawapan bagi contoh soalan yang ketiga. Okey, mencari persamaan garis lurus MN dan juga mencari pintasan X bagi garis lurus MN. Okey, so seterusnya kita akan tengok contoh soalan yang keempat. Okey, contoh soalan yang keempat ni, contoh soalan yang terakhir dalam modul ni. Okey, darjah 4 menunjukkan trapezium PQRS yang dilukis pada suatu satah kartesian SR adalah selari dengan PQ. Mana SR? Okey, SR ni selari dengan PQ. Okey, dah ada anak panah. So apa hubungan di antara SR dengan PQ ni? Kecerunan SR sama dengan kecerunan PQ sebab dia selari. Okey, kemudian apa dia kata yang pertama? Cari persamaan garis lurus SR. Okey, sekarang nak cari persamaan garis lurus SR, tak cukup maklumat pada R nak cari kecerunan. So kita kena gunakan maklumat yang ada pada garisan PQ. Okey, sebab apa? PQ ada koordinat P, ada koordinat Q. Okey, kalau untuk kes yang macam ni, soalan macam ni, kecerunan kita kena pakai Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. So kat mana Y2, Y1, X2, X1 ni? Okay, so saya buat huruf P ni sebagai X1, saya labelkan. Ini Y1, Q ni X2, Y2. Okay, cari kecerunan dulu. Yang pertama, langkah pertama cari kecerunan, cari M. Okay, cari M, jadi Y, sorry. So M sama dengan, okay, Y2 berapa? Y2 ialah 1 tolak, okay, tolak Y1 ialah 5 per X2 berapa? 11 tolak X1 berapa? 3. Okay, check balik. 1 tolak 5, 11 tolak 3. Okay, 1 tolak 5 berapa? 1 tolak 5 ialah negatif 4 per 11 tolak 3 berapa? Okay, 8. Ok,
Okey, boleh kecilkan tak? Tengok, -4/8 jawapannya ialah -0.5 ataupun dalam bentuk bentuk pecahan ialah -1/2. Okey, dah dapat nilai M. Okey, yang kedua, kita nak mencari pula nilai C. Nak cari nilai C, okey, kita kena masukkan nilai ke dalam Y sama dengan MX tambah C. Okey, Y yang mana? Okey, lepas tengok PQ ni, tengok pula pada titik S ni pula. So, titik S ni, 8 ni ialah X, Y ni ialah 9. Okey, jadi M dah ada kat atas tu. So, masukkan dalam nilai Y sama dengan MX tambah C. Y ialah 9. M ialah -1/2. X ialah 8. Okay, ini 8. 8 tambah C. Okey, sekarang kita guna kalkulator terus. 9 alpha calc -1/2 kurungan 8 tambah alpha C. Shift calc 2 kali. Jadi nilai C ialah 13. Okey, dan langkah yang ketiga, barulah kita masukkan nilai M dan C ke dalam Y sama dengan MX tambah C. Okey, jadi Y sama dengan M berapa tadi? -1/2 X tambah C berapa tadi? 13. Okey, dah pun siap persamaan garis lurus SR. Okey, so contoh soalan B pula. Pintasan Y bagi garis lurus SR. Okey, so bila nak cari pintasan Y, apa yang kosong dia mesti berlawanan X sama dengan kosong. Jadi kat sini daripada jawapan yang nombor 1 tadi, so X ni kita akan gantikan dengan kosong. Tukar pen. X ni kita gantikan dengan kosong. So jadi macam mana? Tuliskan pada ruang jawapan B ni, Y sama dengan -1/2 darab kosong tambah 13. Ok, kita boleh terus gunakan kalkulator, tak ada masalah. Ok, kalau dah macam ni, kita cari kita just tekan yang bahagian belakang ni boleh cukup. Ok, tak payah shift up lagi dah. Ok, so Y sama dengan -1/2, siapa yang tak mahir lah, darabkan dengan kosong, tambahkan dengan 13. Jawapannya ialah 13. Ok, Y sama dengan 13. Ok, so kita dah selesai pun menjawab siri modul SPM yang keempat garis lurus, iaitu gabungan bab yang pernah kita belajar untuk tingkatan 2, okay, dan juga tingkatan 3. Okey, itu saja untuk video kali ini. Seperti biasa, jangan lupa subscribe channel YouTube saya, Cikgu Fazli Handsome. Jika ada sebarang komen, teguran, pertanyaan dan sebagainya, boleh tuliskan pada ruangan komen. Dan jika inginkan nota-nota yang saya gunakan dalam video saya, boleh subscribe channel Telegram saya, Cikgu Fazli Handsome. Okey, sehingga kita berjumpa lagi dalam siri modul SPM yang akan datang. Bye.